Nih, bunyi nih kan tadi? Nih me. Bunyi nih me. Bunyi nih me. Wah. Cok ni. Muka nih me. Muka nih me. Gitu. Muka idi. Amali. Muka Amali. Kebari. Okey, kali lagi. Ni. Cekok semanu. Ni. Ni. Gitu. Muka ni meh tangan sedih. Sedih. Senyum. Ni meh senyum. Senyum. Mani. Di muka kucing. Payah sekali. Muka kucing. Okey. Muka kucing. Muka anak kucing. Meow. Oh, temuk tu. Anak. Oh. Muka anak kucing. Meow. Oh. Muka ikan. Oh, baking.